Assalamualaikum dan hai. Anda bersama Coding with Bell dan hari ini kita akan belajar macam mana nak set up development environment untuk menghasilkan aplikasi Angular kita. So, benda pertama yang perlu diinstal adalah node.js. Node ni adalah runtime environment untuk execute JavaScript luar daripada browser. Node mempunyai tool untuk kita bina projek Angular kita. Kita akan gunakan untuk ni saja. Untuk lebih mendalam, boleh explore sendiri. Buat masa ni, saya tak buat apa-apa tutorial untuk Node lagi dan tutorial ni fokus lebih kepada Angular. Jadi, untuk install, boleh ke node.js.org. Boleh lihat version paling stabil dan download yang tu. Version paling terkini di tepi tu boleh untuk download juga, tapi masih kurang stabil. Jadi paling elok adalah untuk install version paling stabil. Now, lepas dah install, boleh ke terminal dan check version Node tu balik dan boleh sahkan yang Node tu memang dah berjaya diinstall. Just type node --version dan anda akan dapat nombor version Node tu. Dalam komputer saya, paling latest adalah 8.9.4. Kemudian, kita akan guna salah satu tools daripada Node ni yang dipanggil Node Package Manager. Ataupun biasa dipanggil npm untuk install third party library. So, salah satu library penting untuk kita install adalah Angular CLI. Dan CLI adalah singkatan untuk Command Line Interface. Ianya adalah command line tool yang kita gunakan untuk hasilkan projek Angular yang baru atau boilerplate code dan juga untuk hasilkan deployable package. So, untuk anda yang tak tahu apa itu boilerplate code atau boilerplate adalah bahagian kod yang perlu dimasukkan di banyak tempat dengan hanya sedikit atau tiada perubahan. Nanti kita akan tengok dengan lebih lanjut lepas kita start buat projek lah. So, jadi untuk nak install Angular CLI, buka balik terminal dan type npm install -g add angular-cli. Kenapa gunakan -g? -g ni maksudnya global. So, kita install pada global. Kalau tak buat -g, Angular CLI hanya akan install pada folder ni je. Kalau buat folder projek baru nanti, kena install balik semula. So, kalau anda gunakan Mac, anda perlu type sudo sebelum npm untuk execute sebagai administrator. So, jadi sekarang kita boleh tengok antara command yang ada untuk Angular CLI. ng new untuk create aplikasi baru. cd pula untuk pergi ke folder aplikasi tu. ng-serve untuk run aplikasi tu dalam local. So, sekarang ini contoh create aplikasi menggunakan Angular CLI. Lepas dah create, boleh pergi ke aplikasi tu terus dengan command cd. Okay, dah ready semua tu. Kita perlukan IDE pula. Jadi, salah satu IDE favourite saya sekarang adalah Visual Studio Code. Free dan powerful. VS Code support banyak bahasa dengan intelligence yang bagus. Jadi, kita kena terima kasih pada Satya Nadella untuk banyak benda free daripada Microsoft sekarang ni. So, I love you, Satya. Okay, untuk install, boleh download daripada website code.visualstudio.com. Dalam website ni,
kita boleh tengok berapa banyak bahasa yang VS Code support. Dan VS Code ni ada untuk platform Windows, Linux dan Mac. Pilih je nak download mana satu. So, dah lepas habis download dan install, anda akan dapat skrin macam ni. Lebih kurang macam ni lah. So, lepas ni kita akan mulakan dengan projek Angular kita untuk the next video lah. Kalau anda suka video ni dan rasa bermanfaat, bolehlah subscribe untuk update terkini. So, jumpa lagi. Terima kasih.